Hi Anis. Hi. Apa khabar? Baik. Anis, describe yourself in three words. In three words, eh? Okay. Workaholic, strict dan boleh kata cantik tak? Okay, makeup atau skincare? Skincare lah, sebab kalau kulit kita elok, kalau kita makeup pun boleh nampak flawless gitu. Suka travel tak? Tempat paling suka yang Anis pernah pergi, kat mana? Okay, memang suka travel, memang dari kecil kau mama suka sangat-sangat bawa jalan. Tapi kalau bagi Anis, kalau dah besar ni kan, Anis suka sangat pergi pulau. So kalau pergi Krabi tu, kalau pergi banyak-banyak kali, pergi tempat sama pun tak apa, asalkan dia pulau. Anis lebih aktif pada waktu pagi atau malam? Mestilah pagi, sebab malam Anis memang rehat, memang spend time dengan kucing-kucing dan juga suami. Dan kalau ada family kat sini, spend time dengan diorang juga. Anis, ada tak apa-apa skills yang ramai orang tak tahu? Okey, ni ramai yang dia tak tahu ni. Anis ada Tae Kwon Do black belt. So kalau siapa-siapa dia pasang dengan Anis, jangan blast diorang. Anis lebih suka makan di luar ataupun di rumah? Mestilah dekat luar sebab malas masak. Apakah makanan kegemaran Anis? Okey, makanan kegemaran eh. Makanan kegemaran. Anis suka ketam singgang kot. Sebab Anis kan McClater, cuba dia cecah budu. Sebelum tidur, Anis suka buat apa? Sebelum tidur? Ini memanglah semua orang sama je ni. Mesti tengok phone. Korang mesti tengok phone kan? Bila bangun pagi, apa Anis paling tak sabar nak buat? Okey, bangun pagi je macam Anis cakap tadi, Anis ada kucing. Ikut ego kucing. So kalau bangun pagi je mesti dengar dia orang duk miam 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 kat pintu minta makanan. So Anis tak sabar tak sangat nak jumpa dia orang. Siapakah artis kegemaran Anis? Artis kegemaran? Tak tahu lah dia ni boleh dikategorikan sebagai artis ke selebriti ke, tapi Anis suka sangat Kylie Jenner. Macam mana dia naikkan brand dia Kylie Cosmetics tu. Anis suka bersukan? Suka. Anis memang pergi gym every day, kalau boleh treadmill tu 30 minutes every day, dan Anis suka juga Zumba dengan kickboxing. What's your biggest strength? Biggest strength Kalau daripada kerja ni, orang kata bagus lah. Konon-konon banyak cakap dengan orang. Kalau jumpa orang yang tak kenal pun boleh bercakap. PR bagus lah katanya. What's your biggest weakness? Biggest weakness? Macam Anis cakap tadi, Anis ada kucing. So kalau jadi apa-apa kat diorang, diorang masuk hospital ke, memang Anis boleh cuti 2 minggu ke 3 minggu ke menatap diorang tu. Sayang sangat kat diorang. Lima dekat Anis dalam masa 5 tahun akan datang. 5 tahun. Kalau daripada segi peribadi, mungkin dah ada anak kot. Kalau daripada segi kerjaya, insyaAllah Anis akan naikkan brand Anis Al Idrus Beauty ni ke peringkat international. Anis nampak cantik, menarik, tertarik hari ni. Apakah rahsia Anis? Okey. Cantik, tertarik, menarik ya? Mestilah ni guna Anis Al Idrus Beauty. Apakah itu Anis Beauty? Okey. Anis Al Idrus Beauty ni kita dah start daripada 2016. Alhamdulillah selama 2 tahun kita berusaha bersungguh-sungguh untuk menaikkan supaya orang kenal, dan inilah semua produk-produknya. Antara apakah produk-produk Anis Beauty? Okey, kita start dengan Anis Pearl Skin dulu dan kemudian Anis Skin Care. Anis Pearl Skin ni memang sangat-sangat bagus sebab dia bantu untuk mencantikkan daripada dalam, dan kita mencantikkan daripada luar dengan Anis Skin Care. Berapa kerap Anis Pearl Skin harus makan? Okey, Anis Pearl Skin ni dalam botol ni dia ada 10 biji. Tapi dia jimat sangat sebab boleh guna sebulan seminggu. Sebab seminggu kita boleh ambil 2 biji je. Apakah fungsi Anis Beauty Potion? Anis Beauty Potion, okey. Dalam ni memang bagus sebab dia ada serum 24K Gold which will brighten up your skin. Berapa lamakah Anis I Like You Eyeliner boleh digunakan? Okey, I Like You ni dia waterproof eyeliner. Selalunya kalau waterproof, orang kena cepat-cepat cuci sebab takut mata allergic lah apalah. Tapi ini pakailah berapa banyak, berapa lama pun tak apa, sebab dalam dia ada argan oil. So argan oil tu bila dia masuk liang-liang bulu mata kita, dia akan menyihatkan lagi. Senang ke nak guna Anis eyelashes tu? Ini memang kegemaran ramai. Memang senang sangat sebab dia menggunakan human hair. So, pakai dia pun lembut. Jangan tunjuk eh. Sekejap. Tengok dia. Kalau nak pakai, buat-buat macam ni. Lepas tu letak gam.
pakai dan boleh cantik macam ni. Tapi nak bagi tu dekat korang ni, semua ni yang semua Anis Do explain ni boleh dapat dekat mxmall.com ataupun pop-up store diorang. Okay Anis, thank you. Jumpa lagi. Okay, bye.